Okay, so kita akan bincangkan berkenaan dengan cells group into tissue. Kali ini kita akan bincangkan tentang animal tissue, fokus kepada epithelial tissue dan juga nerve cell. Okay, kita tengok epithelial tissue. General characteristic of epithelial tissue ni sebenarnya dia terbina daripada cell. Okay, yang berada pada permukaan yang attached pada basement membrane. Okay, dan sel-sel yang membina epithelial tissue ni juga, okay, they are tightly and close packed. And sel yang membina epithelial tissue ni biasanya they do not supply with a blood vessel. Alright, okay, itu adalah general characteristic untuk epithelial tissue. Okay, epithelial cell ni di antaranya adalah simple squamous, kita ada simple cuboidal, kita ada simple columnar, and then kita ada stratified squamous. Di mana simple squamous, cuboidal dengan columnar ni only consist of single layer sahaja. Sedangkan stratified squamous ni consist of several layers. Okey, kita tengok simple squamous dahulu. Okay, ini adalah gambaran simple squamous. Right? Bahagian biru yang mami labelkan itu adalah basement membrane. So, simple squamous cell hanyalah bahagian atas yang berwarna pink atau purple itu sahaja. Right? Okey, kalau kita tengok structure simple squamous yang sel-sel dia adalah flattened. Okey, lepih-lepih sahaja. Right, jelas dalam gambar yang mami sediakan tu, and then dia nipis saja, okay, very thin layers, okay, and then hanya terbentuk in the single layer saja, and kita boleh nampak pada setiap sel tu, okay, dia ada satu central nucleus ke atas, okay, dalam setiap sel, right, and then of course very clear nampak. Okay, simple squamous dia attach dengan basement membrane. Alright. Okay, itu antara struktur penting simple squamous lah. Okay, kita tengok function simple squamous. Function simple squamous ni lebih kepada regulate movement of substance ataupun exchange of material by a diffusion. Alright, kenapa dia boleh melibatkan diffusion? Sebab satu sifat simple squamous kita tadi dia nipis. Right, in the thin layers. Right, so sebab tu biasanya simple squamous ni kita boleh jumpa pada alveoli of lung, blood vessel, okay, a part of our kidney and our mouth cavity. Okay, bahagian-bahagian ni semua, okay, terbina daripada simple squamous. Boleh? Okay, itu epithelial tissue yang pertama. Okay, kita tengok epithelial yang seterusnya iaitu simple cuboidal, right? Itu adalah gambaran simple cuboidal. Kalau kita tengok memang okay, bentuk dia cuboid, right? Ini satu sel, ini satu sel, right? Cubicle ataupun cuboid in shape. Okay, dan jelas hanya terbina daripada single layer sahaja, right? And also have okay, central spherical nucleus, nampak ni nucleus. And then, okay, function simple cuboidal lebih kepada absorption dan juga secretion. So, that's why kebanyakan simple cuboidal ni kita boleh jumpa dekat lining of kidney tubule dan lining of duct dan juga gland. Alright. Okay, kenapa dekat duct dan juga gland? Sebab sifat simple cuboidal ni dia boleh melibatkan proses secretion. Okay. Right. So, itu simple cuboidal. Okay. Kita tengok epithelial yang seterusnya iaitu simple columnar. Right. Ini adalah gambaran simple columnar. Okay. Structure simple columnar ni dia elongated. Kalau kita tengok nampak. Kalau tadi ada yang flattened, ada yang bentuk cuboid. Tapi untuk simple columnar ni dia elongated. Nampak. Sel dia dalam keadaan elongated. And then masih single layers walaupun nampak tebal. Okay, and then disebabkan dia besar, so they have a large cytoplasmic volume, means cytoplasma dia banyak lah.
Okey, dan lagi satu, okey, kalau kita tengok dia punya nukleus tak bulat kan, tetapi have a oval shape dan kedudukan dia tak di tengah sel tetapi lebih kepada menghampiri basement membrane dekat bawah ni. Right. Okey. Dan kebanyakan simple columnar, ada cerita columnar yang mempunyai cilia, ada simple columnar yang mempunyai microvilli. Okey, dan satu lagi, specialnya simple columnar ni yang okay, dia mempunyai goblet cell. Okey, goblet cell ni bahagian yang ni. Right, mana di antara banyak-banyak simple columnar tu ada yang mempunyai goblet cell. So goblet cell tu dia akan menghasilkan mucus, di mana mucus tu akan digunakan untuk lubricant ataupun untuk trap dust, okay, di dalam nasal cavity kita. Right, itu struktur simple columnar. Okay, kita tengok keadaan pertama simple columnar kita yang mempunyai ciliated. Ha, ini gambaran simple columnar yang ada ciliated. Kalau kita tengok pada permukaan dia, dia mempunyai structure yang kita panggil sebagai cilia. Cilia ni dia macam rerambut halus lah. Alright. Okay, so function simple columnar yang jenis ciliated ni adalah untuk move substance dan filter the foreign particle in the trachea. Alright, and then biasanya kita boleh jumpa simple columnar jenis ciliated ni dekat uterus, dekat fallopian tube, dekat bronchioles dan juga dekat respiratory tract. Okay, ini simple columnar jenis yang pertama, okay, the ciliated type. Okay, kita tengok simple columnar dalam keadaan yang kedua, iaitu mempunyai microvilli. Kalau you all tengok, okay, pada permukaan simple columnar jenis microvilli ni, pada permukaan dia terdapatnya microvilli. Kalau tadi ada cilia, right? Okay, so function simple columnar yang dalam keadaan microvilli ni, dia akan increase surface area for reabsorption. That's why, okay, the simple columnar type microvilli ni normally kita boleh jumpa dalam membentuk lining of digestive tract, okay, seperti stomach dengan intestine dan juga sebahagian daripada kidney tubule kita. Right. Okay. So itu tiga epithelial tissue yang korang kena tahulah. Yang pertama iaitu simple squamous, okay, simple columnar dan juga simple cuboidal, right? Okay, and seterusnya, okay, adalah stratified squamous. Okay, ini adalah gambaran stratified squamous. Kalau you all tengok gambaran stratified squamous ni, dia terdiri daripada banyak layers kan, nampak? Ada berlapis-lapis sel kat situ. Sebab tu kita katakan dia several layers. Okay, and kalau kita tengok lapisan sel yang di atas lebih flattened berbanding dengan lapisan sel yang dekat bawah lebih dalam bentuk cuboidal. Right, itu keadaan stratified squamous kita. Okay, function stratified squamous kita lebih kepada protection. Right, dan biasanya stratified squamous ni membentuk outer layers of kita punya skin, mouth lining dan juga vagina lining. Right, so di situlah bahagian-bahagian yang biasanya terbina daripada stratified squamous. Okay. Okay, seterusnya kita tengok nerve cell. Okay, kita akan fokus kepada motor neurons. Right, so ini adalah diagram motor neurons. Right, so kita akan tengok struktur-struktur penting yang membentuk motor neurons. Okay, struktur yang pertama adalah cell body. Right? So, cell body adalah bahagian ni. Ha, ini adalah cell body. Di mana di dalam cell body ni biasanya kita akan jumpa ada nucleus, ini nucleus, ada organelle seperti mitochondria. Right? And then function cell body ni of course lah dalam control the activity sebab okay, di dalam cell body terdapatnya nucleus, right? Okay, so kita tengok structure motor neuron yang seterusnya iaitu dendrite. So mana yang dikatakan dendrite ni, bahagian-bahagian yang macam rambut ni, alright? So dendrite adalah a branch cytoplasmic extension, di mana kalau kita tengok dendrite ni dia keluar daripada cell body kan, right? Dan function dendrite ni sebenarnya dia akan receive impulse
contohlah dekat sini ada neuron yang lain, so neuron neuron ni akan hantar impulse ke neuron yang di bawah ni, so dendrite lah yang akan menerima impulse dan transmit impulse tu ke dalam sel sel body. Okay, itu function dendrite. Okay, structure motor neuron yang seterusnya adalah axon. Axon bahagian yang okay, ini axon, right? So axon ni adalah long projection of neuron lah. Okay, dan dia mempunyai plasma membrane yang kita panggil sebagai axolemma. Dan satu lagi, okay, yang kita kena tahu tentang axon ni, kebanyakan axon mempunyai ataupun is covered by the myelin sheath. Okay, bahagian ni. Bahagian yang you all nampak tebal tu. Right, itu adalah myelin sheath. Right, dan sifat myelin sheath ni adalah penebat lah. Right, and then sebab itu function axon ni dia akan transmit, pindahkan impulse daripada cell body ni. Maknanya impulse daripada cell body ni akan will be transmit along the axon. Okay, right. So kita tengok structure motor neuron yang seterusnya adalah nodes of Ranvier. Okay, mana yang dikatakan sebagai nodes of Ranvier ni? Ni bahagian axon yang tidak di cover oleh myelin sheath tu yang kita panggil sebagai nodes of Ranvier. Okay, so biasanya impulse dia akan jump daripada satu nodes of Ranvier ni, dia akan lompat to the next nodes of Ranvier. Sebabnya dia tak boleh nak merentasi myelin sheath tu kan. So they can jump from one to the next nodes of Ranvier. Okay, so function nodes of Ranvier ni adalah untuk speed up the impulse transmission. Maksudnya, kalau neuron tu dia ada myelin sheath, means dia akan ada nodes of Ranvier, transmission of impulse dia adalah lebih laju berbanding dengan neuron yang axon dia tidak ada myelin sheath. Okay, right. So, structure motor neuron yang seterusnya adalah synaptic node ataupun synaptic terminal. So, mana yang dikatakan synaptic node ataupun terminal ni? Ha, ni synaptic node. Right? Okay, so synaptic node dengan synaptic terminal ni, okay, adalah swollen ending of neurons. Okay, and then di dalam synaptic node ni, biasanya ada banyak mitochondria dan juga vesicle yang mengandungi neurotransmitter yang nanti terlibat di dalam transmission of impulse, okay, dekat synapse, right? Okay, so function synaptic node ataupun terminal ni adalah untuk send impulse, contoh daripada neuron ni, let's say lah kat bawah ni ada neuron yang lain, so dia akan send impulse, okay, ke neuron yang seterusnya ataupun kepada effector, alright? Okay, itu semua structure penting motor neuron dan function setiap bahagian motor neuron kita.